Assalamualaikum dan salam Ramadan bersama saya Fatin Syahira Rosti. Tumpuan berita, semua cawangan dan ranting Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB di seluruh Sarawak diseru merekrut lebih ramai ahli baru untuk menyertai parti tersebut. Timbalan Presiden PBB Dato' Ahmad Douglas Ugah Ambas memberitahu ia akan membolehkan parti itu terus berkembang dan memperkukuh PBB secara keseluruhan. Katanya dengan ini PBB dapat meneruskan matlamatnya untuk memainkan peranan penting dalam usaha membangun serta memajukan negeri ini. Dari segi sejarah, dia kita berarti hari tutup buah beliau datang ke sana itu, nanti kita nak tulang belakang the backbone of the state government, datang ke sana itu ke backbone of GPS government di Sarawak. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian mesyuarat perwakilan PBB Cawangan Bukit Bengunan dan Cawangan Engkelili bagi sesi 2022 hingga 2025 di Sri Aman pada Ahad. Dato' Ahmad Douglas Ugah yang juga Timbalan Premier Sarawak berpendapat ramai orang berminat untuk mendaftarkan diri sebagai ahli PBB selepas presidennya, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg memegang jawatan Premier Sarawak. Beliau menambah PBB turut mempunyai ramai pemimpin yang kini memegang portfolio dalam barisan Kabinet Kerajaan Negeri dan juga Kerajaan Persekutuan. They take for me, the Premier will try the very best to make sure that the development reach in each and every corner of Sarawak. Dalam majlis tersebut, Dato' Ahmad Douglas Ugah turut merakamkan ucapan tahniah kepada Senator Susan Chemerai Anding serta bekas pegawai polis Anthony Abel atas pelantikan mereka masing-masing sebagai Ketua Cawangan PBB Bukit Bengunan dan Ketua Cawangan PBB Engkelili. Sementara itu, ketika ditemui media selepas merasmikan majlis pelancaran mesyuarat perwakilan PBB Cawangan Mambong di Kuching pada Ahad, Dato' Ahmad Douglas Ugah berkata PBB akan menawan semula kerusi Parlimen Puncak Borneo pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 akan datang. Tegasnya, perkara tersebut akan menjadi salah satu keutamaan untuk parti itu. That's why I appeal to members just now. We must make sure the PBB candidate win the next parliamentary election. Period. No more. Okay? PBB mendapat permohonan dari Wilayah Sukabumi kami. Mohon yang lain dan sedang berusaha. Jelas Dato' Ahmad Douglas Ugah Ambas lagi, kerusi Parlimen Puncak Borneo pernah dimenangi oleh calon PBB sebelum tahun 2018. Sehubungan itu, beliau menyeru semua pergerakan wanita parti PBB mahupun di peringkat ranting dan juga belia agar turut memainkan peranan penting dalam mencapai kemenangan pada PRU15. Terdahulu dalam ucapannya, beliau menyatakan semangat jitu yang dimiliki PBB semestinya memberi makna yang memberangsangkan sebagai tonggak untuk berbakti kepada Sarawak. Jadi di situlah kita sama wanita juga. Wanita very important component of our party. Make sure also they will be able to be assisted. Yang akan jadi lebih sedih adalah pembangunan ada, program ada, tapi dia tak sampai kepada our target group. And that is the duty of our ahli di terpaksa at ranting level, at cawangan level, to make sure that each and every one of our members will benefit from the program. Jadi dengan dapat manfaat itu, mereka juga merasa, yes, I choose the right party, PBB, because saya dapat pembangunan dari PBB. Hadir sama ialah Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Mambong, Datuk Dr. Jerib Susil, Ahli Dewan Undangan Negeri Terbeduk Dr. Simon Sinang Badar, Ketua Pemuda PBB Cawangan Mambong Wilson Ahon serta Ketua Wanita PBB Cawangan Mambong Kasian Nena. Berita seterusnya, rakyat khususnya masyarakat Islam di negeri ini diingatkan agar terus berwaspada dan meraikan sambutan Hari Raya Aidilfitri secara sederhana. Nasihat itu dinyatakan Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Wang Tengah Ali Hassan kerana bimbang wabak COVID-19 masih menular di sekeliling masyarakat. Jadi
hari raya juga. Janganlah kata ini berhabis-habis. Jadi kata ini harus berwaspada. Dan kita raya secara berhemah, secara berpatutan. Oh, ini 2 tahun tidak ada beraya. Ini tahun ini, go ahead saja. Jangan macam itu. Jadi kita berpada-pada saja. Yang penting ialah kita akan dapat meneruskan kegiatan kita seperti yang biasa kita lakukan. Beliau berucap demikian dalam majlis penyerahan sumbangan Hari Raya Aidilfitri 2022 Masihi 1443 Hijrah kepada orang kurang upaya OKU, anak-anak yatim dan ibu tunggal daerah Lawas, anjuran Perkim Cawangan Lawas di Hotel Seri Malaysia Lawas pada Ahad. Dalam pada itu, Dato' Amar Wang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli II juga memberitahu Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg akan terus membangunkan daerah Lawas dengan membina pasaraya besar dan kemudahan perumahan. Sementara itu, Pengerusi Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Cawangan Lawas, Datuk Dayang Morliah Datuk Awang Daud berharap sumbangan ini dapat meringankan beban golongan yang memerlukan dalam menyambut Hari Raya Aidilfitri pada tahun ini. Jadi kita bersyukur hari ini kita dapat membantu untuk meringankan sedikit ya beban bagi golongan anak-anak yatim, kurang upaya dan ibu tunggal ini. Dan mudah-mudahan sumbangan yang kita serahkan akan menceriakan lagi suasana di Hari Raya Aidilfitri yang akan tiba lagi. Tiba tak lama lagi. Pada majlis itu, seramai 947 penerima yang terdiri daripada 172 orang ibu tunggal, 163 anak-anak yatim, 98 OKU dan 98 warga emas menerima sumbangan dan sebahagian lagi akan diagihkan ke kampung-kampung dalam daerah Lawas. Selanjutnya, sebanyak 200 bubur lambuk telah disumbangkan kepada penduduk di sekitar kampung Stapok sempena program ziarah Ramadan RT Cares. Timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian hadir merasmikan program tersebut di Surau Nurul Najihin di sini pada Ahad. Menurut Datuk Sri Profesor Dr. Sim, ketika ditemui media, perpaduan dalam kalangan masyarakat pada bulan Ramadan ini mencerminkan Sarawak sebagai negeri yang bersatu padu. And it's the best spirit of Sarawak in which kita sharing with everyone. And this spirit is so important as we move towards 2030 when Sarawak maju dan jaya. Biar maju jaya, kita mesti maintain that spirit of sharing, maintain that spirit of solidarity. After 2 years, back with those disabilities, I'm so happy that with the living with COVID-19, living with the virus, and we're able to come back to this, this very meaningful activity once again. So, on behalf of the Sarawak government, I want to, number one, thanks the KRT, thanks the Kampong, JKK, for the 2 years of very extraordinary solidarity support to the people of Kampong in our war against COVID-19. Sementara itu, sumbangan berupa hamper turut diberikan kepada 12 orang belia yang menyertai aktiviti tadarus di Surau Nurul Najihin. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kawah turut menyumbangkan sebuah kursi roda kepada salah seorang penduduk di Kampung Stapok. Beralih ke perkembangan di Dalat, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah meneruskan penyampaian zakat kepada 168 lagi asnaf dari 7 buah kampung sekitar Dalat pada Ahad. Beliau memulakan agihan zakat itu kepada 60 asnaf dari Kampung Medong Hilir, Kampung Medong Hulu dan Kampung Medong Seberang bertempat di Masjid Al-Hidayah Kampung Medong Hilir. Selain itu, Datuk Sri Fatimah turut menyampaikan peruntukan projek kecil luar bandar MRP untuk aktiviti masjid dan surau di Dalat sempena Ramadan Al-Mubarak kepada Masjid Al-Hidayah berjumlah RM2,000, Surau Kampung Medong Seberang RM1,000 dan Surau Kampung Klit RM1,000.
Pada sebelah petang, agihan zakat diteruskan di Masjid Anu Kampung Balan. Seramai 73 asnaf dari Kampung Balan, Kampung Tanam dan Kampung Tanam Seberang menerima sumbangan zakat tersebut. Turut diagihkan sumbangan MRP kepada Masjid Anur berjumlah RM2,000 dan Surau Darul Karar Tanam Seberang berjumlah RM1,000. Program tersebut diakhiri dengan penyampaian kepada 35 asnaf dari Kampung Senau bertempat di Masjid Darul Misbah Kampung Senau Oya. Dalam program sama, Datuk Sri Fatimah yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Dalat turut menyampaikan sumbangan MRP kepada Masjid Darul Misbah Senau RM2,000, Surau Darul Anu Kampung Senau Hilir RM1,000 dan Surau Darussalam Kampung Senau Hulu RM1,000. Manakala di Samariang, Pergerakan Pemuda Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Samariang telah menganjurkan program Sinaran Aidilfitri 2022 bersama anak-anak asnaf dari kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Samariang. Program itu telah disempurnakan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Primer Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Kerajaan Negeri Persekutuan Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali di Maiden Vista Tungku Petrajaya pada Ahad. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Samariang itu, program Tahunan Pemuda PBB Samariang bertujuan mengimarahkan bulan Ramadan serta memberi bantuan kepada golongan yang kurang berkemampuan agar dapat turut sama meraikan Aidilfitri nanti. Di mana pada tahun itu, mereka telah membawa 80 daripada anak-anak dari kalangan asnaf ya, untuk membeli belah di majlis ini dan mereka boleh pilih apa-apa yang mereka mahulah dan 30 lagi tidak pemuda ini akan turun ke kampung-kampung dan beri menyampaikan sumbangan kepada asnaf-asnaf di kampung. Jadi ini merupakan aktiviti bulan Ramadan pertamanya untuk kita mengimarahkan Ramadan kita di Samariang dan tujuannya untuk kita membantu dan memberi bantuan kepada golongan-golongan yang kurang mampu agar mereka juga dapat menikmati hari raya dengan penuh keceriaan. Inilah sebenarnya tujuan kita mengadakan program ini. Ditemui media pada program tersebut, Datuk Sharifah Hasidah menambah program seperti itu juga bertujuan berkongsi rezeki dan beribadah di bulan Ramadan. Berikutnya, isteri Primer Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang merangkap penaung Pusat Aktiviti Warga Emas Pawai Sri Satok telah menyempurnakan Majlis Hatamal Al-Quran menerusi program Ziarah Ukas Komuniti pada Ahad. Seramai 26 peserta yang terdiri daripada Ahli Pertubuhan Kebajikan Pawai Sri Satok telah menyertai Khatamal Al-Quran tersebut bertempat di Pusat Kebajikan Dato' Amar Hajah Jumaani. Pusat Kebajikan Berkenaan berfungsi sebagai pusat rujukan yang menyediakan khidmat nasihat, bimbingan, kekeluargaan dan sosial kepada masyarakat sekitarnya secara percuma. Penyelia Pawai Sri Satok, Nolela Lek ketika ditemui media memaklumkan bahawa para peserta telah bertadarus sepanjang bulan Ramadan dengan bacaan 30 juzuk Al-Quran pada waktu pagi bermula jam 9 pagi hingga 11 pagi. Malam itu, acara kemuncaknya lah untuk kita mengadakan majlis Khatamal Al-Quran. Jadi peserta untuk tadarus ini adalah seramai 26 orang, iaitu 10 lelaki dan 16 orang sidak wanita. Yang amat berbahagia Puan Sri Dato' Amar Hajah Haji Ma'ni menyampaikan cenderahati dan juga sabar hatilah sebagai penghargaan kepada sidak para menjalankan ataupun bertadarus sepanjang bulan Ramadan. Berucap ringkas semasa majlis, Pengerusi Pawai Sri Satok Pemancar Rosli Sahari menzahirkan penghargaan kepada ahli pawai yang telah mengimarahkan aktiviti-aktiviti sepanjang bulan Ramadan. Dalam masa sama, beliau turut berterima kasih kepada Unit Komunikasi dan Penerangan Sarawak UKAS kerana telah menjayakan majlis seumpama itu. Setelah selesai majlis Khatamal Quran, Puan Sri Dato' Amar Jumaani menyampaikan sijil penyertaan dan cenderahati kepada semua peserta. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Fatin Syahirah Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!